Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji Volkswagen Golf GTI. Kita nak spray kaliper. Yang depan dia nampak dia dah ada warna putih. Kita akan spray warna putih kat belakang. Sekarang ni warna merah. Owner minta warna putih. Sebab warna ni putih. Okay, jom kita tengok. Dia cuci dulu sebelum spray. Nak spray kaliper boleh. Nak buka pun boleh. Tak nak buka pun boleh. Boleh bagi tahu dia. Okay, warna atas dia. Nak buka kaliper daripada kereta pun boleh. Tak nak buka pun boleh. Okay, sebelum tu gosok dulu. Cuci dulu bersih-bersih. Sandpaper dulu. Alhamdulillah dia dah spray dah. Ha, dah jadi putih dah. Kita tengok lagi sebelah. Pun dah siap. Baru cantik boh. Putih dengan putih. Okey, kita sambung. Kalau nak spray kaliper boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work ah. Okay, ini dua biji. Yang tu satu, ni satu. Yang ni dia tengah balut dulu. Nampak dia balut dulu sebelum spray. Yang ni kita tunggu kering. Lepas tu kita pasang tayar. Oh, dah ada warna belakang. Nampak cantik pula. Yang tengah menonton, kalau nak spray kaliper boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Semua kereta pun boleh dia spray. Bagi tahu nak warna apa. Myvi G3 ya, spray kaliper. Tengah menonton, nak spray kaliper boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita tengok ni yang sebelah kanan. Yang sebelah kiri dah siap. Kita dah pasang tayar. Nampak cantik dah spray. Ada warna full. Baru cantik ada warna. Jangan menonton, kalau nak spray kaliper jangan lupa LAN Automotive Engineering Work. Ikat saya. Ya, siap dah. Alhamdulillah, Myvi ni dah siap kita spray kaliper. Yang tengah menonton, kalau nak spray kaliper tu jangan lupa. Dah cantik. LAN Automotive Engineering Work. Bawa kereta je. Kita orang buka, kita orang spray. Sekian dulu daripada saya. Okay, tengah menonton, jangan lupa kalau nak cat brake kaliper boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Tengok yang belakang dah ada warna dah. Memang cantik. Okey, bos, terima kasih. Jumpa lagi.